Bagaimanakah cara kita menyatakan syukur kita kepada Allah? Ataupun bagaimanakah kita hendak menjadi orang yang bersyukur? Secara ringkas insya-Allah, sebagaimana yang disebut oleh Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah di dalam kitab dia Al-Wabilus Sayyib, pada mukaddimah lagi dia bagi tahu nikmat Allah ni kepada kita ni silih berganti. Banyaklah nikmat Allah kepada kita, datang pergi, datang pergi. Kadang-kadang kita diuji dengan kesakitan, sihat semula dan sebagainya. Nikmat Allah ni silih berganti. Dan kata Al-Imam, cara mengikat nikmat ini, macam mana kita nak mengikat nikmat ini, tidak lain dan tidak bukan adalah kena bersyukur kepada Allah Ta'ala. Dan syukur ini terbina di atas tiga rukun. Seseorang nak bersyukur kepada Allah ni mesti kena ada tiga rukun yang kita nak kongsi secara ringkas lah insyaAllah sebagai mukaddimah ini. Yang pertama kata Al-Imam, al-i'tirafu biha batinan. I'tiraf, i'tiqad secara batin. Dalam diri kita, dalam hati kita, mesti kita kena i'tiraf. Kita kena yakin bahawa nikmat yang aku dapat hari ini, akan datang nikmat sebelum ini, semuanya daripada Allah Ta'ala. Ataupun kita kata, mungkin hari ini gaji lah. Kita kerja sebulan dapat gaji, ha? Kita ingat usaha kita. Tapi kena ada dalam kepala kita, dalam hati kita, gaji ini pun rezeki daripada Allah Ta'ala. Kalau Allah tak izin, maka tak dapat. Maksudnya rukun yang pertama, mesti i'tiqad, meyakini setiap rezeki yang kita dapat daripada Allah dengan asbab yang pelbagai. Okey, itu yang pertama, rukun yang pertama. Rukun yang kedua untuk seseorang itu bersyukur kepada Allah Ta'ala, iaitu wattahadduthu biha zahiran. Iaitu bercakap, tahadduth. Kita kata memuji, dalam erti kata bercakap ni memuji Allah secara zahir. Zahir ni lisan kita lah. Mulut, hati bukan sahaja yakin, tapi mulut ni mesti kena ada juga. Alhamdulillah, puji Allah. Dengan lafaz yang pelbagai, para ahli ilmu kita mengajar ataupun hadis-hadis Nabi mengisyaratkan pelbagai zikir kita boleh sebut. Antaranya alhamdulillah lah yang paling ringkas. Ataupun alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli halin wa ni'mah. Ataupun kita kata alhamdulillahi kathira, boleh juga alhamdulillahi kathira. Dalam riwayat Nabi sebut, barang siapa seorang hamba yang sebut alhamdulillahi kathira, maka Allah perintahkan uktubu li'abdi rahmati kathira. Rahmat aku ni banyak juga, masya Allah. Ini antara lafaz-lafaz kita nak memuji Allah lah, dalam erti kata rukun syukur yang kedua, alhamdulillah, alhamdulillahi kathira. Juga sebagaimana tuan-tuan dan puan-puan sekalian selalu baca maksurat kan. Dan biasa di setengah masjid ada maksurat zikir pagi dan petang Nabi kan, himpunan Hasanul Banna. Ada satu zikir yang cantik, masya Allah. Para ulama dia selisih pandangan berkenaan taraf hadis ni. Setengah kata da'if, setengah kata hasan. Tapi antaranya zikir yang Nabi sebut, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la syarika lak. Itu kalau pagi, Allahumma ma asbaha bi. Kalau petang, Allahumma ma asbaha bi. Dengan makna yang cantik, kata Nabi, aku berpagi-pagi yang dengan ni'matmu, mungkin daripada makhluk yang kamu ciptakan, anak yang bagi kita rezeki, kawan yang bantu, ahli surau yang bantu, tapi semua itu daripada kamu. Faminka wahdaka la syarika lak, daripada kamu yang Maha Esa, tidak ada sekutu. Walakal hamdu walakal syuruk, dan padamu dipanjatkan pujian, dan kepadamu kita bersyukur kepada Allah Ta'ala, dan kepadamu aku panjatkan kesyukuran. Ini antara lafaz-lafaz kita nak puji Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan rukun yang ketiga kita bersyukur kepada Allah Ta'ala, iaitu watasrifiha. Kita gunakan nikmat ini di jalan yang diradai Allah. Yang ketiga ni semua makruf lah. Tak masuk sekolah pun kita tahu kita akan pandai. Macam mana nak guna nikmat yang Allah bagi ni, jalan yang diredai ataupun jalan yang tidak diredai, tak perlu masuk sekolah pun kita boleh tahu yang tu. Maka tiga rukun ini sangat penting untuk menyatakan syukur kita kepada Allah Ta'ala. Kata Al-Imam Ibn Qayyim, kalau kita laksanakan tiga rukun ini, maka insya-Allah kita jadi orang yang bersyukur, walaupun mungkin di sana ada beberapa kekurangan dalam kesyukuran kita itu.